Ini adalah Tini. Tini merupakan pelanggan sebuah bank. Pada suatu hari, Tini telah menerima SMS dari nombor yang tidak dikenali memberitahu bahawa akaun bank miliknya akan ditamatkan. Tini perlu mengemaskini maklumat perbankan dalam tempoh 24 jam melalui pautan pada SMS tersebut. Tini berasa takut akan akaun bank miliknya tidak dapat digunakan lagi. Tini telah menekan pautan pada SMS yang diterima dan memasukkan maklumat internet perbankan seperti biasa. Tanpa Tini sedari, sebenarnya Tini telah masuk ke laman web phishing yang telah memberikan maklumat seperti ID pengguna serta kata laluan perbankan internet kepada penjenayah atau skamer. Tini telah menerima SMS nombor TAC dan telah memberikan kepada skamer yang disangkakan pihak bank. Skamer kemudian telah memindahkan wang dari akaun Tini ke akaun yang tidak dikenali. Tini kemudiannya telah menerima SMS daripada pihak bank memaklumkan tentang pindahan wang tersebut. Tini tersedar bahawa telah ditipu. Berikut adalah tips untuk mengelak anda menjadi mangsa phishing.